welcome to Izara Gallery. Okey, hari ni saya nak review beberapa produk yang saya beli dari Eco Shop. Okey. So, just nak share saja sebab Eco Shop ni kedai yang sangat harga murah dan barang dia pun ada yang berkualiti dan sangat berbaloi. Okey, apa yang saya beli hari ni ialah just saya nak share ya. Okey. Ni. Bakul ni, bakul kecil ni. Dua bakul ni dia ada dua tau, satu warna pink, satu warna biru turquoise ya. Yeah? Dia soft pink dengan soft turquoise. RM2.10 je dua bakul ni. Saya nak isi saya beli bakul ni saya nak isi macam sampah-sampah yang kecil-kecil. Macam contohnya kalau kita dah bersih muka kan, kita pakai tisu-tisu ataupun facial cotton kan, kita nak buangkan dalam ni. Dan kit bakul ni juga berguna untuk saya letakkan sudip-sudip yang ada dekat dapur tu. Okay, so next dia ialah sudip yang saya beli ni. So kat sini ada 3 sudip kayu. Satu ni RM2.10 je sebab saya pakai non-stick fried pan, and then kita kena guna sudik macam ni, sudik kayu ni, supaya kualiti ataupun plate kita tak salah. Satu ni RM2.10 je, cantik kan. Yang ni daripada buluh yang sebenarnya ni. Okay, yang ni kat sini ni brand Mama. Okay, brand Mama, cantik. Yang ni satu bentuk dia ni macam melengkung sikit sudik ni. Okay. Ni. Yang ni dia panjang sikit. Okay. Ni untuk goreng ikan ke, goreng mi ke, masak macam-macam benda yang kita nak masak pun boleh. Okay, yang ni ni pun sama. Yang ni dia pendek sikit. Okay. So, cadangan bakul tadi tu pun saya nak isi macam ni. Nak asingkan mana yang besi dengan yang kayu tu, saya nak asingkan. Okey. Lepas tu saya ada beli muruku. Muruku popo ni. Sedap tau muruku ni. Saya sambil buat macam edit video ke ataupun buat kerja ke ataupun tengok menonton TV ke, sama-sama tu boleh kunyah ni. Memang sedap ni, ada gambar baby ni. Okay, dalam satu pack ni ada 10. Cuma RM2.10 je. So, boleh dapatkan di Eco Shop Malaysia. Lepas tu, next sapu tangan. Sapu tangan ni lembut sangat. Memang dia microfiber. And then dia memang serap air. Saya dah cuba, saya dah beli. Dan saya beli lagi sebab dia sangat berguna. Lepas tu dia ada hang kat sini. Kalau macam tu you boleh cakuk, and then you dah basuh tangan ke apa benda, you nak lap tangan ataupun you nak lap pinggan pun boleh. Okay. Next kita ialah ni. Ni belum sempat lagi saya review, anak saya dah makan. Dalam ni ada 10 pack. Yang ni snack mi perisa ayam. Snack mi perisa ayam. Okey, dalam satu pack ni ada 10 paket. Cuma RM2.10. Memang sedap lah. Sebab dah habis dulu ni. Okey. Lepas tu ni biskut. Biskut sugar cracker. Ni biskut gula eh. Biskut gula ni RM2.10 juga. Macam time nak minum-minum petang ataupun tengah malam lapar-lapar tu, you boleh lah buat air teh O ke, kopi O ke, minta macam boleh cicah lah Milo ke kan, boleh cicah dengan tu. Ataupun you nak makan saja pun boleh sebab dia memang dah manis. Kalau nak dapatkan ni cuma RM2.10 dekat Eco Shop Malaysia. Okay, apa lagi eh. Ini dia. Okey. Ni muruku. Muruku ni sedap tau. RM2.10 je. Kak ni masuk dalam balang sambil tengok TV ke. Boleh lah kunyah-kunyah. Okey. RM2.10. Masuk. Ni pun lagi satu ni. Belum sempat lagi saya nak review, dah habis dah ni.
Tapioca chips. Yang ini keripik ubi kayu sirih. Sirih yang pedas tu. Tapi dia tak pedas sangat kot. Manis-manis macam tu lah. Mungkin sedap sangat. Agaknya kan dia tak sabar anak saya tu. Yang Syami tu. Dia ambil. Memang dia buka. Dia makan. Tengok dah tinggal dua. Rasanya dalam ni ada 5 paket. Murah lah kan. RM2.10. Boleh lah kan. Okay. Lepas tu kat sini kita ada. Okay. Ni wafer cube daripada jenama Bika. Yang ini hari tu saya dah beli yang coklat, tapi yang ini saya beli Reese's strawberry. Tapi saya dah buka, memang sedap. Memang sedap. You all boleh beli ni. Okey, ni biskut tau. Biskut yang cube-cube tu. Okey. Yang ni pun sedap. Okey, RM2.10. Anda boleh dapatkan dekat Eco Shop Malaysia. Okay, next apa lagi eh? Kita beli. Okay, yang ni. Yang ni kek cawan coklat. Ni. Ni anak saya lah ni, Syami ni. Dia nak buat kek cawan coklat ni. Katanya benda ni bancuh-bancuh. Lepas tu masuk ke dalam mug. Dalam mug kaca ni masuk dalam microwave. Nanti kita cubalah daripada Norainis Baker ni. Okay. Yang ni pun sama, RM2.10. Anda boleh dapatkan kat Eco Shop tau. Okay, next. Ni. Pers. Ada satu lagi warna pink, tapi warna pink tu saya dah simpan. Dan tak apalah, saya review yang ni je. Yang ni pun cantik. Pers ni pun RM2.10 ni dekat Eco Shop Malaysia nampak ni. Ringgit sepuluh sen. Jom kita buka. Kita tunjuk kat you all. Mana first ni. Ni. Nampak ni. Dia ada zip. Okay. Dalam dia. Oops. Okay. Dompet ni. You all boleh isi handphone. Boleh isi duit dan sebagainya. So, satu dompet ni, satu purse ni, RM2.10. So, boleh dapatkan di Eco Shop ni here. Okay. Next kita ialah hanger. Ni, kat rumah penting sangat ni. Sangat-sangat penting. Saya ada beli dua tapi satu saya dah guna. Satu set ni ada 10 ke 8 eh. Okay, kat sini sorry. Kat sini ada 8. Kat sini ada 8 ke, biji hanger eh. 8. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ni. Okay. 8. Ni 8 ni cuma RM2.10 je. So, you all boleh dapat kat Eco Shop. You tengok. Ada banyak jenis kat situ. Boleh pilih. Kalau yang lebih tebal tu mungkin dalam RM5, RM2. Tapi yang ini saya ambil yang 8 lah. Sebab saya tengok yang ni pun boleh tahan jugalah. Dia punya kualiti. So you boleh dapatkan di Eco Shop. 8 piece ni RM2.10. Okay. Okay, ni dia. Bandage. Yang ni dekat rumah mesti kena ada. Ini saya ingat dalam 50 pieces kot. Dalam satu kotak. Ni Handy Plus. Okay, kat dalam dia kita buka eh. Macam kalau kita potong-potong cili ke, potong bawang ke kan, terluka ke, kena apa-apa. Untuk macam untuk safety kita kena simpan ni kat rumah. Nampak ni. Penting ni, mustahab. Memang kena ada kat rumah simpan. Okay, kadang-kadang anak-anak kita tu kadang nakal-nakal tu kan. Haa. Luka ke apa benda kita boleh balut ni. Okay. Bandage. Fabric. Yang ni cushion kain eh. Alright. So boleh dapatkan di Eco Shop dengan harga RM2.10. Lepas tu. Okay. Ni. Plastik sampah. Plastik sampah ni wangi tau.
kat sana strawberry, haruman strawberry. Kat sana ada haruman kopi, haruman lavender, tapi saya ambil yang strawberry sebab saya suka sangat bau dia. So dengan harga RM2.10 lah ni. Ni untuk buang sampah-sampah basah ke, sampah-sampah kering kan. Okay, kat sini ada beberapa keping 25 keping. Okay, so anda boleh dapatkan di Eco Shop Malaysia. Okay, sekarang ni aromatik spray. Saya pakai mesin untuk pewangi daripada jenama luar, iaitu jenama, adalah jenama tu sebab saya tak nak sebut kat sini, takut sensitif. And then saya beli Verona, yang ni brand Verona, cuma RM2.10 je. Aroma roses, haruman dia memang wangi-wangi sangat. Bila habis je saya isi balik. Bila habis je saya beli dan saya refill balik dekat mesin tu, dia akan sendiri automatic spray. Okay, yang ni memang wangi. Haruman dia seperti kedai Lovely Lace. Memang wangi. So saya akan repeat. Bila dah habis saya akan repeat. So anda boleh dapatkan haruman ni di Eco Shop Malaysia dengan harga RM2.10. Saya suggest sangat. Yang haruman rose ni memang sangat wangi. So boleh beli ya. Okay, yang ni ni lilin aroma terapi. Yang ini haruman dari apple. Okay, bila kita pasang ni adalah bau apple. Sebenarnya saya nak letak dekat tempat yang aroma terapi untuk macam, kan dia ada satu bekas kan. Dia tu tak dekat sini pula tu. Bila kita pasang lilin ni, letak kat bawah satu bekas kaca. And then kat atas kita isi air dan kita titik berapa titik aroma terapi. And then bila air tu panas, dia akan beruap. And then ada satu haruman yang akan keluar daripada aroma terapi tersebut. Okay, ni lilin dia yang saya gunakan. Maknanya dia bercampur lah dengan bau aroma terapi daripada air tersebut dan bau lilin ni. Memang wangi. Okay, so you all boleh beli. Dalam satu pack ni ada 2, 4, 6, 8, ada 10 pack, ada 10 lilin dengan harga RM2.10. Okay, next kita ialah ni slipper. Okay, cantik kan slipper ni, dia ala-ala Aloha. Okay, lagi satu ni dia. Okay, slipper ni sepasang RM2.10. You all boleh dapatkan di Eco Shop Malaysia dekat mana ni dekat setiap RM2 pun ada jual benda yang sama. Okey, satu pasang slipper ni RM2.10. Saya beli dua bermakna RM4.20. Memang cantik ni. Kalau kita pergi beach ke kan, pantai, pantai kan dia ala-ala Aloha kan. So you all boleh dapatkan di Eco Shop Malaysia. Satu pasang RM2.10. Jangan lupa. Okay, lepas tu ni dia handle tudung periuk. Okay, handle tudung periuk ni macam kalau lama-lama kan tudung periuk kita, handle dia kalau dah dah rosak. So you all boleh beli kat Eco Shop. Dia dijual, sebenarnya benda ni ada dua, tapi saya dah pasang satu, tak sempat nak buat review sebab nak pakai emergency. And then saya dah pakai satu. And then saya just nak inform dekat you all lah, boleh beli kat Eco Shop. Dua handle ni adalah cuma RM2.10 saja. So sangat berbaloi. Okey, lepas tu yang ini. Ha ni. Yang ini saya sangat suggest kepada os kat luar sana, tak kisahlah yang rambut panjang ke, rambut pendek ke, yang ini adalah scalp conditioner. You all dia treatment, scalp treatment conditioner. Ni sangat bagus. Saya dah try. Rambut kita lembut. Memang lembut sangat. You all boleh cuba ni. Memang bagus. Satu botol ni cuma RM2.10 je. Kalau kita beli treatment yang kat luar tu, berbelas ringgit. Tapi yang ni saya cuba sekali, saya repeat boleh. Tengok saya beli. Saya beli ada 6 botol. Tapi saya tunjuk dua lagi sini sebab agak cukup tangan kan nak tunjuk kan. Okay, yang ni memang sangat bagus. Saya dah cuba. Rambut jadi lembut, senang terurus. Okay,
sementara. Okey, cara guna dia, you always macam lepas shampoo, cuci rambut tersebut, and then you sapukan ni, lumurkan kat kepala, dekat rambut tu. You biarkan dalam 10 minit macam tu. Sementara 10 minit tu you gosok gigi ke, you sabun badan ke, and then lepas tu baru you cuci, and then you lapkan rambut tu dengan kering. So rambut tu insyaAllah akan jadi lembut. So you boleh dapatkan di Eco Shop Malaysia. Satu botol ni cuma RM2.10 saja. Okay, boleh beli ni tau. Kena beli, memang kena try. Elok sangat. Okay, and slime. Okay, dekat Eco Shop Malaysia jual. Lepas tu dekat Ninso pun ada jual. Okay, ni slime ni. Yang ini dia ada bau tau. Sekejap ya, kita buka tengok. Nampak tu, nampak tu. Ni anak saya punya ni. Dia dah besar dah, umur 15 tahun. Tapi dia suka dengan slime ni. Okay, dia pandai buat sendiri. Tapi dia berminat tengok. Sebab slime ni pun wangi, bau anggur. Memang serius wangi. Nampak ni. Boleh beli. Satu ni RM2.10. Okay, yang ini pula, yang ini rasanya ada tembikai ni. Haa, bau tembikai. Memang tembikai. Nampak ni. Yang ni pun RM2.10. Tengok ni, ada tembikai tepi ni. Tu. Okey. RM2.10 eh. So kalau nak dapatkan slime ni, boleh dapatkan di Eco Shop Malaysia ataupun Ninso. Okey. Satu ni RM2.10. Okey, last kita ialah washing machine cleaner. Sebenarnya saya dah buka ni, tapi saya nak beritahu pada you all, washing machine cleaner ni sangat berguna. Macam contoh, kalau washing machine cleaner, saya dah masukkan video tutorial bersihkan mesin basuh. So you all boleh tengok dekat channel saya berkenaan dengan washing machine cleaner ni daripada Ganso. So dia sangat bagus. I suggest you all belilah washing machine cleaner ni. Cuci mesin basuh anda, you akan nampak hasil dia. Satu pack ni cuma RM2.10. So kalau you all semua nak dapatkan semua barang-barang yang berbaloi ni, you all boleh dapatkan di Eco Shop Malaysia. So, jangan lupa like, comment, subscribe Izaura Gallery. Terima kasih kerana menonton. Bye.